Okey. Kita Aldous ni sejenis apa cok sebenarnya? Alamak. Dah lah first time main Aldous. Fighter. Nak pakai apa ni? Fighter. Ah! Ini dia. Oh, dia boleh macam tu. Gila. Oh, Aldous ni transformer yang jahatnya, Megatron. Kacik jahat. Maaf tak dia. Tengok sekali lagi. Best pula. Biar je orang duk mengata tu pakcik. Ya pakcik, biar je lah ada orang. Dua ada mulut. Hai pakcik. Eh. Alamak. Tispel pakcik. Eh, flicker. Lain laju lah. Flicker. Ya dah. Boleh. Flicker. Okey, baik. Pakcik kat bawah. Retri lah pakcik. Retri tu sah. Ui, ayo Julian. Eh, cantik ah pakcik. Update baru tengok tu. Dia punya dekat bahagian emblem. Ya. Menarik. Amir. Dalam squad T-Rex. Ini adik-beradik dengan Zuzi ni. Pakcik main apa ni pakcik? Main guli. Saya rumah. 5 seconds till the enemy reaches the back. Cantik coy. Smash them. Tengok sikit dulu di dalam. All troops deployed. Ui, tangan dia macam tu. Not words. I am the leader of the future. Ui, suara dia menakutkan coy. Suara orang jahat. Pakcik, kenapa? Pakcik, skill. Macam mana nak ajar pakcik pakai stick ni? Pakcik tak boleh. Taiga ajar pakcik jat Taiga. Jangan attack pakcik macam ni Taiga. Ajar apa? Jajak bunuh Taiga, bunuh minion ni, jap. Okey. Macam mana nak buat dia punya tu? Nak bagi tahu. Tadi pakcik bunuh minion ke siapa pakcik tak dapat stack. Oh, bunuh minion dapat stack. Kata dia pakcik kena bunuh last hit. Pakcik tengok waktu minion ni last hit kan. Pakcik tekan skill 1, pakcik tekan ketuk. Oh, macam tu. Ini last hit. Ketuk cepat. Ini last hit tu. Ketuk. Dapat apa tu? Pakcik stack. Stack tu kat mana? Tak nampak pun stack. Dekat bawah. Warna hijau tu ke? Dekat bawah. Ya Allah, tak. Tak ramah betul orang ni. Dah dah pergi jauh-jauh. Orang nak try ni. Ini nak atas tengah. Oi. Aduh, sibuk je tinggot ni. Pakcik tengok mini lasik je pakcik. Aduh, pakcik mini lasik. Sekejap pakcik cuba. Sekejap. Tak ramah. Aduh, power juga pakcik bunuh Penny ni. Okey, pakcik dah ada ni. Amin Inton! Pakcik balik. Macam mana nak attack? Enemy tu? Macam Angel lah. Tak keluar pun? Tekan lepas tu pilih lah siapa. Tak ada pun? Pilih siapa nak. Ada. Ha ni, korang tengok ni. Tak ada pun? Tekan dulu pakcik. Tekan dulu. Oh, pergi kat tekan mana? Okey, contohnya macam tu. Wah! Gila lah. Nanti lah skin dia. Oh, gila lah. Sekejap, pakcik cuba. Okey, dah, pakcik tak bunuh. Wey, pakcik tak bunuh, wey. You should be honored. Mia. Pakcik, terlupa yang kamu dah masuk. Patutnya pakcik tadi. Ni, pakcik nak tengok roket ni. Ambil stat lu. Okay. Pakcik first time main ni tu. Pakcik kumpul stat kat bawah ni ha. Okay. Jap. Oh, macam tu. Pakcik, Bawah. Tengah tu ramai orang pakcik. Tengah bawah, tak nak.
Woi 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 woi. Oh, tiger tak nak. Tiger baik, budak baik. I am my own. An enemy has been slain. Oi, Rio, Rio. Alamak, soi, soi Tiger. Pakcik tanah, pakcik tanah. Tiger seorang yang baik. Pakcik, pakcik nak asli bagi tahu. Oh, betul betul juga. Okey. Mio nak masuk eh? Mio nak masuk eh? Tanah. Eh, sedap lah main Aldous ni. Oh, step dulu. Step dia sampai mana? Sampai ayah pin 2 bulan. Sekejap, sekejap, sekejap. Alah, Tiger pula sini. Sekejap, sekejap, sekejap. Pakcik nak cuba ambil kereta kan. Sekejap eh. 13. Sekejap, pakcik duduk dulu. Pakcik balik lah. Sekejap eh. Memang pakcik balik dulu lah. Eh, ni, ni, ni. Pakcik ambil set dulu lah. Pakcik tunggu lasik. Baru pergi lasik. Tak, tak mati tu. Itu kan lasik. Oh, kita kena lasik. Lasik. Okey, sekarang, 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 sekarang. Okey, macam tu. Macam mana nak tahu dia punya lasik? Saya tengoklah nyawa minum. Ya, tak, tak, lari, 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 lari. Apa tadi? Sekejap, eh. Pakcik balik sekejap. Okey, Miao. Miao dah ada ke? Ada ni. Okey, pakcik attack sekarang. Pakcik attack. Apa nama tu? Bukan. Pakcik ambil. Okey, pakcik ambil tu. Okey, terbang! Masuk, terbang! Okey, sebab seorang dengan tadi. Roket. Kenapa ni? Mana? Wah ada, ada, ada. Eh, pakcik nak pergi tolong ni jap. Yang tu. Zulian tu, eh. Sekejap, eh. How do you feel, ni, pakcik ambil ni. Pakcik ambil ni, ni, ni. Haa, tu kena tengah tu, Miao. Kena tengah. Masuk, masuk, masuk. Okay. Pergi masuk, pergi masuk, masuk, masuk. Masuk tu. Ni skill 2 ni untuk apa skill 2 ni? Bagi movement movement speed. Lepas tu kalau enemy dekat pakcik dia stun. Oh, skill 2 stun. Skill 1? Skill 1 yang ketuk tu lah. Oh, skill 1 ketuk. You will be the last survivor of your kind. Ya. Okay, Miao, Miao, Miao. Macam di bawah, macam di bawah. Ini tak ada. Wah, wah, jaga sama lu. Bagus lah ini. Mod, telan dia, telan dia. Telan, eh? Telan. Oh, terbaik, cok. Okay, kejap lagi pakcik clearkan grup. Okay. Kenapa ni mau nak tengok? Our turret is under attack. Bagus juga benda ni. Baik, sorry. Okay, okay, okay. Miao, miao, ada tak miao? Pakcik nak pergi kat Green ke? Okay, get ready eh. Mereka nak bunuh minion tu lagi. Yang mana, yang mana? Okay, okay, jom, jom, jom. Ingat, ujak, ujak. Pakcik sekali pagi. Haa, sekarang. Alamak. Pakcik kena bunuh guna skill 1.
Okey. Baru start. Kau main ter, kau jalan-jalan kat Semak Amir, buka Amir. Okey, kat mana ni, Miam? Kau jalan kat sini, Amir. Ni. Kek kupam dah beli. Esok baca beli. Hari ni dah penat lenguh tangan belinya. Kat bawah tu semangat eh. Dia dah protect Megatron. Ada papa tu. Boleh cancel. Kita tekan alti, kita nak cancel tu tekan alti balik. Kalau kita cancel tekan hati eh? Siapa tahu? Mantap lagi tu baik. Terima kasih. Adalah apa-apa yang kita tekan. Siapa tu? Anak. Ya Allah. Boleh tahan ni budak ni. Kenapa kat atas siapa tu? Pakcik tak nak bagi main dah kat atas tu. Pakcik tekan lah yang apa boleh tekan. Pakcik tekan dia tekan. Oh macam tu eh? Victory is made of the ashes of one's enemies. Tak kena. Ayuh. Thank you. Starscream. And now the leader of the Decepticons. Terbang terus pakcik satu. Ha, macam tu. Kasih pejak tekan pause. Itulah dia. Geram je kan. Macam nak cinta nanti lah ya. Lagi tak buka lagi nak jualkan cinta. Okay, Miao boleh tak Miao? Andi? Okay, pakcik pergi. Laju. Pakcik ke situ. Asal pakcik pergi tu? Pakcik nak kejar ni. Tiger, bagi pakcik Tiger. Sekali je. Ngasih Tiger. Sayang Tiger. Itu pakcik stop tadi. Pakcik stop. Pakcik tekan alti. Pakcik nak tekan alti. Nak try nak stop. Sebab tengok dia dekat abang yang atas. Aikan baik. Pumpu step wajib, pumpu step. Satu. Miau. Kau tengah mati tu. Logo dia bagi bye. Sepatutnya dia tengah lot dia tengah ulti. Pakcik pakai sedaplah main Aldous ni. Dia punya apa nama? Dia punya bunyi kapal terbang tu, jet tu, jet pejuang tu mantap tu.
Okey Mia, pakcik masuk boleh tak? Ni mati. Pakcik langgar dia, pakcik lari. Tak, tak, tak dia ada orang, ada orang, ada orang. Oi, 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 oi. Pakcik, depan langgar dia. Oi, oi. Skil satu tu dia ketuk. Oh, skil apa? Langgar dia lepas tu? Kita langgar pakcik terus tekan skill 1 terus tekan dia ketuk. Ketuk skill 1 kan? Skill 1 tu untuk dia charge. Lepas tu nak ketuk tu pakcik kena tekan dia ketuk. Oh, basic attack baru boleh ketuk. Okay. First time, first time. Kita kena tekan skill 1 dulu lah. Kita langgar terus tekan skill 1. Boleh. Cantik. Skit satu Skit satu. Pakcik, tengok pakcik ganti gigi tadi tu. Apa dia? Pakcik waktu nak ambil tu pakcik tengok lah siapa yang lelaki. Okey, pakcik tengok tadi Fanny tu, bukan Fanny, apa tak tadi yang last hit tadi? Okey, Julia. Okey. Tak apa jom, first time main. Belajar. Nanti sakit. Kalau tidak, tak tahu main Transformer. Okay. Pakcik nak pergi dekat Taiga. Jom save sekejap. Pakcik nak cuba. Boleh tak? Okay, boleh tak? Terima kasih Taiga. Taiga ni terbaik lah. Kita kena ajak dia sekali. Ya. Aduh, diorang tu tak lama lah. Pakcik ni orang Taiga. Eh, lepas tu yang lima-lima ke belakang. Itulah dia. Sekejap lagi pakcik nak main Roger pula. Tengah. Julian. Our base is under attack. Okay. Kita boleh bertahan. I can wait. Tapi Aldous ni kalau dah last game sakit orang kata eh? Sakit. Dia duduk dua kali mati. Sakit kalau dia stand. Sekarang sakit pakcik dah mati. Pakcik jangan masuk pakcik. Itu bunuh diri pakcik. Tak pakcik sampai sini je. Ni dia. Okay pakcik sekarang dia mati. Pakcik tak tahu cok. Terima kasih Taiga. Stack 126. Oh, dia dekat bawah tu stack Dia macam Sicilian lah. Macam Sicilian. Oh, kalau stacknya tinggi, dia ambil ujung-ujung minion tu. Betul. Baik. Pakcik dah tahu dah macam mana. Kalau stack makin sakit, dia satu pakcik tu makin sakit. You are a fool, Megatron! Jaya, Mio. Dah boleh tak tu masuk tu? Boleh. Bodoh nampak Kat mana pergi Maknanya Aldous ni dia kalau orang tu outside, dia lagi senang lah nak pergi Hai Elmi, kau baik. Roger senang pakcik. Baik. Tak, pakcik nak review sikit, nak tengok dia punya kat jet pejuang tu. Oh, bunyi dia tu sakit. Baik. Pakcik akan pergi beli. Our turret has been destroyed.
my own master. Start screaming pursuit! Get on! Attack! All hail! Hey, John. Dua, tiga, satu tak best. Apa khabar korang semua? Terima kasih yang menyaksikan pakcik. Lama tak dapat share sampai 1000 ni. Terbaik lah, cok. Mentia. Nemo ada ikut kecil tak, Nemo? Ada dah percaya password. Ayuh. Pakcik nak buat tas. Oh, pakcik nak buat tas. Nak ikon kecil ni lah. Nak buat tas Roger. I deserve to lead. Okay. Kau kau sikit lagi, Jod. Kau kita. Ui, naik. Stack ni naik gila-gila naik. Pakcik, Upin nak join main, pakcik. Apa dia? Upin nak main sekali. Boleh, nak main sekali. Mainlah. Boleh sekali. Inilah main berkali-kali. Mana abang kamu, abang Danny kamu tu? Eh, mana dia? Itu bukan abang kamu. Attack the Lord. Itu skandal lekan. Skandal lekan. Miau, masuklah kat aku, miau. Bukan juga miau ni, aku tak rasa pun. Your team destroyed a turret. Time makes all things possible. Aduh. Boleh tahu juga mati ke Jeffin. Sampai ke hujung, Jok. Nak kejar je pasal. Satu. Saya suruh tu. Yang penting kita dapat wipe out ke dia tadi, Jok. Itu yang penting. Orang tak ada demi tu. Ni tepi ni, ni. Okey, bagilah dua menang. Bagi dua menang.